dong, Bi. Kancil. Bye. Yeay, kita kat Audio Mechanics. Kita ambil kancil. Yeay, balik ke kedai Adam. For the last time. Settle. Yeah, settle. Awesome. Yeay, dah settle akhirnya. Oh, dah ada. Yang speed tu? Oh. Yang situ dia tak sampai. Tak apa Adam. Small matter. Awesome. Oh. Oh, meriah ha. Boleh ada speed lah. Cun. Yeah. Punya dah lama simpan benda ni. Tengok dalam. Yeah, speaker dah settle. Settle. Oh, dah bagi base coat. Okay, ni dah settle. Siapa yang tengok kayu tu, sorry dah bye-bye, dah tak ada kayu. Cun. Tengok bonet, bonet, bonet. Cantik. Haa, ni kena buat balik lah kan. Okay, dah tengok. Ini pun saya balut lah. Oh. Okay, okay. Cantik. Sekarang baru boleh balik dan rasa kan. Cun, thank you Adam. Ada lampu. Jadi stiker saya nak buka lagi. Yeay, ada lampu. Wah, puati-puati. Cun. Dalam tak apa dah kan? Wiring je lah. Ni yang fuse mana? Ni untuk relay spotlight. Oh, spotlight. Yang dua ni untuk lampu kecil dengan lampu rendah dengan lampu tinggi. Bateri aku dah tukar pasal bateri yang hari tu dah memang kaput. Ring ni. Ha? Dia dengan signal. Bila dia signal, kalau atas signal dia akan tukar. Signal, daylight, signal, daylight, signal, daylight. Yang ni dia signal. Bila dia padam baru daylightnya. Okay. Cuma tengok lah. Alright. Bila dia padam. Baru dia punya. Alah, ada yang dah rosak LED. Produk China bawa. Nak buat apa? Okay. Lepas tu, Mamat semalam tu yang tukar bateri, dia cakap voltage rendah kan? Haa, bila on aircon kan? Pasang aircon, ya. So, alternator charging dia lambat. Dia akan kena charge mobil belting ataupun mobil ni. Pasal sebelum ni, memang masalah yang tu, pulih yang tu, dia macam tak grip. Tak grip kan? Haa. So, bila buka kompresor jalan dia, ada sikit spin. Haa, dia spin? Haa. Okay. Lepas tu, abang punya ni minyak power steering kan? Eh? Power steering. Haa. Power steering apa? Leaking. Dia ke? Leaking pula dah. Makin turun kan? Tinggal ni je ha? Sedap! Gila audio! Best lah! Aku tak tahulah lepas ke tak footage tadi tu. Ah, itulah muka aku. Betapa syoknya ada audio macam ni. Ah, best. Okay, aku rasa satu benda lah yang memang aku akan repair. Aku rasa aku akan cakap bye-bye kepada aku punya exhaust system yang bising. So, kita akan jadikan kancil ni kereta yang comfortable nak bawa, relax, cruising dengan audio. Itulah tujuan hidup kancil ni eh, nampak gaya. Pasal aku rasa annoying gila exhaust ni nak dengar audio. Tak syok. Biarlah kita dengar bunyi kepish, kepish. Bunyi besin kancil cukup lah. Exhaust kita kasih senyap. Okay, kalau tengok Adam dah bubur base coat dekat dashboard. Say bye-bye to wood panel. Sorry gang. Okay, so aku akan pilih satu colour yang cun untuk letak dekat dashboard ni. Aku nak red. Aku akan pergi kedai member aku, GT Red. Okay. Masalah dengan skrin ni, punyalah besar, boleh pula tersepit jari aku. Boleh tukar pendek ke gear stick ni?
gambar boleh tengok betul. Takut tak lekat? Lekat-lekat tapi dia terlalu dalam. Ya. Yeah. Tengok gambar, saya rasa ingat dia macam ni je. Dia flat? Flat saja. Tapi dia masuk dalam? Dia masuk dalam. So, you rasa practical ke tak kalau nak buat? Then, better I spray je. Betul. Better kan? Spray. Kan? Daripada wrap. Kalau you cakap bumper, dia macam ni masuk apa? Benda kecil, dia lebih senang. Ya, faham. Kalau bumper okey, kita okey. So ni lah, you tengok possible ke kalau nak stikerkan hitam tu, pak hitam tu. Tu I terfikir nak buat yang ni dua, so di hitam kan tak adalah dia one big piece. Satu lagi depan ni lah. Ni lah, kan? You rasa cun tak kalau hitamkan yang tu? Pasal now my problem is everything looks one piece macam seketul tau. Sekarang lah macam seketul lah. Kan? Kalau ada sikit situ hitam, bawah tu dah ada hitam, kat belakang plate tu hitam. Boleh. Hitam apa? Hitam hitam matte ni hitam matte. Ha, satu lagi ni ha. Annoying lah benda ni. So I tinggal kat you buat yang tu lah. Ambil esok lah. Alright, settle. Settle. Yay. So, aku hantar kat sini untuk buat wrap setempat yang macam aku rasa dah lama nak buat, yang yang batang tengah tu and then bumper kat bawah tu kecil-kecil tu. Tu je lah. Okay, esok pick up kereta kat sini. Oh yeah. Pokok dalam kereta. Kenapa? Kalau aku ternak kereta, bini aku ternak pokok. Semalam dah hantar, hari ni dah siap. Cepat gila dia buat. Satu hari. Okay, time untuk pick up kancil. Hujan lebat gila. Let's go. Settle. Alright. Yang ni, I sampai sini saja. Kerana I tak buka ini. Oh. Kalau tak sangat, I takut kan dia buka. Takut ni. Ketat lah. Ketat, memang ketat. Kedai aksesori lah ni buat. Sebenarnya, I nak tukar plate ni. Ya. Hmm. Jaga sikit lah kalau buka. Alamak. Alright. So, sini ada sambung sikit lah. Sini ada sambung sikit. Tapi tak nampak lah. Okay. Punyalah lama aku simpan hajat nak settlekan minor kosmetik ni. Bawa balik kancil Zila. Nak jadikan cerita, aku ada member nak test drive sangat datang ni. Dia nak sangat, aku pun bagi je lah. Hari ni kita ada special guest. Hai, saya Ali Shufi. Okay, nak aku bagi kunci ke kau. Ali nak try bawa kancil Zila. Dia dari luar nampak impresif gila bro. Dalam kecewa. Tak adalah kecewa. Dia macam dia first aku jangan outer dia punya aku judge luaran dia. Nampak ganas. Ganas ah. Teknologi pun ada. Teknologi pun ada. Okay. Very raw, nampak sangat kereta ni memang untuk dia lenjan. Ini aku tak siap kau tahu. Okay, jom. Let's hear it sounds. Bismillah. Bismillah. Yang penting pakai tayar pinggang. Sebab tayar ni semi slick. Dan tengah hujan ya sekarang ni. Apa rule kereta ni? Dia brake dia power ke tak ke? Brake dia tak power. Dia maknanya engine ni power, brake tak power. Brake je harap. Kita jagalah. Bismillah. Ya alhamdulillah. Allahu akbar. Awal-awal aku rasa macam Woohoo!
bumper dia tinggi ke tak? Okey lah, ha? tak teruk, tak kritikal. Kritikal lah. Okey. Aku tak feeling bumper kau macam itu, aku rasa itu. Bila last kali kau bawa kancil? Aku rasa aku bawa last kancil memang waktu aku belajar ambil kereta lah. Jadi kancil tu. Shall we? Shall. Oh, apa? Oh, tu yang kau cakap kat bawah tu. Seronok tak? Rasa sibuk, rasa sibuk. Ya, yeah, sebenarnya aku rasa macam laju gila lah sekarang ni. Tapi kalau orang tengok kat luar, kenapa kriteria? Oh, tu yang kat bawah. Kau tak boleh pergi lagi tu. Oh, feel tu. Dia rasa macam cute sangat. Rasa macam bagus kan, padahal aku rasa macam bawa RX-7 lah rasa dia. Oh, damn RX-7. Tapi kereta ni memang tak ada aircon lah, cerita dia. Ada. Tak on. Damn it. Selamat datang ke Alif's Car Review. The Kancil Zilla. Banyak kereta pula. Dah. Nak rembat pun tak boleh hujan. Main menyelit tu. Oh, tu dia. Nampak? Dia dekat. Kalau kau nak sembang ni memang tak lah. Memang tak lah. Lepas aku pun pasang audio system. Oh, lepas tu? So, kau pasang audio system dengan exhaust ni lagi memang mengarut lah. Bengtau lah kita ni. Bengtau lah. Kita ni memang sibuk lah. Gila rapik jang kita ni. Turun. Woo. Ini kau boleh flip. Woi. Aku rasa macam inilah buat menjadi kereta wanita selamat. Kan? Ini macam dia macam wrong condition. Aduh. Kau rasa tak macam pergi. Sebenarnya kau pergi slow tapi dia rasa macam kau rasa laju gila. Lepas tu macam bahaya nak mampus. Ya, yeah, ya. Yeah. Dia boleh tak kena. Dia macam budak kecil tapi baru pecah suara. Drift. Nak drift lah. Kau jangan. Dia okay, dia ada masalah turning point dia sangkut. Kena. Aku tak tahu kenapa. Dia punya steering rack dia. Nanti kau akan rasa. Kau rasa tak? Aduh, aku rasa kau merosakkan kancil Zilla ni tu. By so fun, Kedron. Macam nak bawa kereta ni pergi show, bro. Hari tu Cik Tan dah rosakkan clutch aku. Ni Alif rosakkan kereta aku terus. Tapi kira kau confident ni, kan? Kau confident bawa laju. Aku tak bawa laju ni. Ya ke? Kereta ni? Agak drop gear tu. Aeroplane. Oh shit. Okay. Tak ada. Tapi okay tayar ni. Ya ke? Tengok kau bawa, kau tak rasa kan teguk? Tak ada. Walaupun dia semi slick tapi tak teruk. Dia buatkan aku rasa macam nak bawa kancil, nak beli kancil. Dah kena racun. Aduh. Dah kena racun. Aduh. Dia stop macam ni tau. Kalau kau dah buat kereta macam ni, orang yang ada kereta besar tak boleh nak kata apa kat kau. Betul. Kenapa? Dia is an enthusiast punya kereta. Faham tak? Betul. Dia macam, bodoh dah kereta ni. Dia macam, suka hati kau lah kau nak buat apa kereta ni. Aku smiling dari tadi dia bawa kereta ni. Aku rasa macam terthrowback zaman-zaman. Zaman college? Tak, zaman mak aku aja aku bawa kancil, bro. Oh, serius? Mak aku aja mak aku aja bawa kancil. Aku baru buat audio tau. Wow. Audio ni, cost dia nearly 8,000. 8,000? On this car? Yes. Bro, kau biar betul tu. Betul. Banyak duit kau daripada Zaidan channel. Tak. Kita dengar tu, sound 8,000. Dia SQ tau, bukan SPL. Meaning strong quality. Dia bukan yang dung-dung.
Oops. Tapi kita tengah dengar lagu ke sekarang ni? Disebabkan exhaust ni bising. Tak sedap lah dengar audio ni. Yelah, kira macam tak ada point lah ada sound system lepas ibu. Pedro habis. Mix lah. Yeah. Bagi lagu apa pun dia lagi layan merempit kita ni. Ni pun dah macam short track lah ni. Tu dia time attack sikit. Not bad kan tayar dia? Haa, melekat ke lah. Aku rasa macam sibuk je. Aku rasa macam sibuk je kereta ni. Ni manual kan? Manual. Ada 3, 4, 6 RP. Aduh, nice man. Ui, aku nak pinjam lah. Boleh? Serius? Ojak, buka pintu dulu. Tengok bawah. Gila, sial. Gila, bro. Dah tahu dah kenapa dia. What the hell, bro? Kau tengok lah. Wah, patutlah buat hati, Syak. Ha. Kau bayangkan tadi bass dia kan? Kau pasang kuat, bass dia tak bunyi kat belakang. Bass dia bunyi kat depan. Ha. Macam mana lah? That's audio tuning, man. Gila, bab, Syak. Aku mau belajar, Syak. Macam-macam, Syak. Damn. Damn. Betul kau buat ni semua all second hand stuff? Yes and no. Yes and no. Meme baru lah. Baru custom. Custom. Tapi ya. Seat ni dari belakang nampak apa? Macam E.T. Kenapa E.T? Oh! Haa, kepala E.T. E.T. One. Oh! Tu E.T dia ada. Tu E.T. Kau kena letak image E.T tu orang-orang nampak bro.